Mangkok meragut 10,000 nyawa setiap tahun. Tabiat merokok boleh mengakibatkan kerosakan otak. Assalamualaikum, bang. Waalaikumsalam. Abang ni ada masalah ke? Sebenarnya tak ada. Awak tahu tak, merokok ni merugikan kita. Cuba awak fikir, dengan duit beli rokok tu, kalau awak kumpul-kumpul banyak-banyak, awak mampu memiliki kereta mewah. Betul? Iya ke? Abang merokok? Tak. Ada kereta mewah?